Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and uh, selamat sejahtera pada semua. Hari ini nama saya Akim, uh, Muhammad Akhimullah bin Husni, uh, panggil dengan Akhi untuk ceritakan dan berkongsi tentang sejarah dan juga riwayat hidup seorang tokoh keamanan yang juga dikenali bukan sahaja di kalangan ilmuan Islam ataupun orang Islam bahkan dikenali oleh seluruh penduduk di dunia kerana mesej kecintaannya puisi-puisinya yang menyentuh hati siapa lagi kalau bukan tokoh daripada Konya iaitu Maulana Jalaluddin Ar Rumi kada sirru baik Maulana Jalaluddin Ar Rumi atau nama sebenarnya Muhammad bin Hasan al khatabi Al-Bakhri dilahirkan di kota Balkan atau sekarang dikenali di wilayah Afghanistan Beliau lahir uh, di dalam zaman waktu pemerintahan kerajaan Mongol dan uh, ayahnya seorang yang fakih dengan ilmu fiqah dan juga merupakan pengamal tarikat Kurba wiyah yang bernama uh, Bahawalat ataupun Bahawuddin Walad Beliau menetap di Kota Balkan dan sering berpindah randah disebabkan uh, geografi yang tidak mesra dengan kehidupan yang normal iaitu uh, banyak berlaku peperangan dan juga kerajaan Mongol pada ketika itu menawan setiap daerah-daerah di Kota Balkan di wilayah Khorasan itulah di Afghanistan. Disebabkan faktor-faktor geografi tersebut menyebabkan uh, Maulana Rumi dan juga Bahawalat berpindah randah hidup sehingga sampai di satu tempat bernama Nisapur Beliau bertemu dengan seorang sufi yang terkenal yang bernama Fariduddin Al-Attar. Uh, pada ketika ini Fariduddin Al-Attar melihat sesuatu yang ajaib uh, kepada Maulana Jalaluddin Ar Rumi, lalu menceritakan uh, kepada bahawalat ayahnya tentang anak ini, anak kamu ini akan memadamkan api-api kemarahan di dunia dengan cinta, dengan keamanan, dengan misi-misi kedamaian. Jadi oleh kerana itu bahawa pun uh, mengaminkan sebagai tanda doa dan juga harapan agar anak beliau menjadi seorang yang uh, dikatakan oleh Fariduddin Alata. Lalu meneruskan kehidupan sehinggalah sampai di wilayah Konya. Maulana Jalaluddin Arumi ini hidup pada awal pendidikan mendapat tarbiah daripada ayahnya. Kerana ayahnya seorang aa, yang juga fakih dengan ilmu-ilmu agama seperti ilmu fiqh dan sebagainya. Sehinggalah kewafatan bapanya Bahawalad. Lalu aa, dia diajar dan meneruskan tarbiyah-tarbiyah pembelajaran dia dengan aa, anak murid kepada ayah dia iaitu Burhaduddin Muhakik. Yang datang 2 tahun ke 1 tahun jika tidak silap saya selepas kewafatan bapanya Bahawalad. Jadi dia meneruskan memberikan saranan kepada Maulana Jalaluddin Arumi untuk menambahkan lagi ilmu-ilmu pengetahuan -ilmu dengan keluar safar pergi ke negeri Syam yang pada ketika itu memang tempat menjadi syarat dengan ketamadunan dan juga keilmuan Islam pada ketika itu yang menyebabkan Maulana Rumi pergi ke sana lah dan selepas hakih dan juga beberapa tahun menghabiskan masa untuk menimba ilmu dan sebagainya Lalu Maulana Rumi pulang ke Konya disambut oleh penduduk-penduduk di Konya. Okey, disambut oleh penduduk aa, di di Konya, seorang ahli ilmu yang aa, bakal memberikan manfaat dan juga menyumbangkan ilmu-ilmu dia di aa, di tanah Konya. Jadi Maulana Rumi pun membuka sekolah, mem mem membina institut pendidikan lalu mengajarkan penduduk-penduduk di setempat sehinggalah pada suatu hari musafir yang bernama Shamsuddin Tabrizi yang bakal mengubah cara pandang hidup dan juga kehidupan Maulana Jalaluddin Rumi dengan uh, apabila at Tabrizi ni hadir ke majlis ilmu yang diajak oleh Maulana Jalaluddin Rumi dan bertanyakan satu soalan yang menyebabkan Maulana Rumi terkesima dan tidak dapat menjawab soalan tersebut sehingga ke kan Maulana Rumi uh, dikatakan dalam beberapa riwayat jatuh pensel kerana apa mungkin kerana terkesima dan juga Ketakjuban dia mendengar persoalan dan pertanyaan yang tidak pernah ditanyakan oleh orang lain. Apakah persoalan tersebut? Terus, Tabrizi atas bertanyakan kepada Maulana Rumi di antara Sultan uh, uh, Imam Yazid Al-Bustami dan juga Nabi Muhammad SAW, siapakah yang lebih uh, baik ataupun siapakah yang lebih bagus uh, soalan dia. Sebenarnya, soalan ini kita tidak boleh uh, memahami secara literal kerana ia mungkin mem mempunyai maksud yang tersirat untuk membuatkan Maulana Rumi berfikir uh, dengan lebih panjang kerana pada ketika itu boleh dikatakan Imam Abu Yazid Abu Sami antara seorang ulama sufi yang terkenal di di zaman di zaman itu jadi Maulana Rumi tidak dapat menjawab persoalan tersebut lalu pingsan setelah pingsan dia bangun bila dia sedar dia dah berada di pangkuan Syamsuddin At-Tabrizi jadi pada ketika itu Maulana Rumi telah hadir satu perasaan yang di mana dia ingin belajar dengan orang yang bernama Shamsuddin Tabrizi ni. Lalu dia meneruskanlah pembelajaran dengan Shamsuddin Tabrizi. Sehingga kan uh, Maulana Rumi ni lari daripada kebiasaan norma kehidupannya iaitu pergi ke madrasah mengajar dan sebagainya sehingga kan ia menjadi suatu uh, keakraban yang tidak boleh nak diluahkan disebabkan kecintaan dia kepada Shamsuddin Tabrizi. Kerana dia telah mengagak Shamsuddin Tabrizi mentari. banyak dalam karya-karya Maulana Rumi ni Shamsuddin Tabrizi ni di di metaforakan sebagai sinaran mentari. Di Konya ada dua mentari, satu mentari semesta, satu lagi mentari Shamsuddin Tabrizi. Yang bawa masuk mungkin menyinari kehidupan dia. Itulah yang kita boleh gambarkan sebagai penzahiran cinta dia kepada mursyid dia. Kecintaan dan juga keagrapan dengan mursyid itu menyebabkan dia dah tak mengajar di madrasah. Lalu anak-anak murid pun bertanyakan ke mana Maulana Rumi pergi sehingga kan ke mana saja Shamsuddin Tabrizi pergi? Ke situlah Maulana Rumi ada. Hingga mendatangkan fitnah pada Maulana Rumi. Jadi, menyebabkan uh, orang berkata-kata tentang Samsudin At-Tabrizi. Lalu, Samsudin At-Tabrizi pun meninggalkan Kota Konya. Di sinilah bermulanya kesensaraan ataupun derita cinta yang dihadapi oleh Maulana Rumi kerana berjauhan dengan orang yang dikasihi, dengan orang yang dicintainya iaitu Samsudin At-Tabrizi. Lalu, Maulana Rumi tidak keluar. Waktu waktu ni, waktu ni, Fasa dia mengenali Samsudin At-Tabrizi ni waktu dia dah berkahwin, mempunyai isteri dan mempunyai anak lah. Jadi anak dia bernama Sultan Walad sehingga kan kepemergian Shamsuddin Tabrizi meninggalkan Kota Konya menyebabkan Maulana Rumi tidak keluar rumah, tidak mahu berjumpa dengan orang lain sehingga kan anak dia itu keluar safar mencari kembali Shamsuddin Tabrizi untuk dibawa pulang. Ha, jadi Sultan Walad pun keluar mencari guru kepada bapanya ini lalu jumpalah berjumpa dengan Shamsuddin Tabrizi dan bawa pulang. Ketika bawa pulang pada asalnya Sultan Tabrizi tidak bersetuju. Kerana kehadiran dia pada pertama kali di Kota Konya itu telah menyebabkan benda yang tidak dia ada kan ha, fitnah. Jadi dia pun datanglah hasil kerana mendengar situasi dan juga keadaan Maulana Rumi. Jadi dia pun pulang ke Konya. Selepas dia pulang ke Konya, dia bertemu dengan Maulana Rumi. Jadi keakraban kecintaan di antara murid dan guru itu sambung balik macam dulu. Okey dan tetap mendatangkan rasa tidak uh, senang oleh penduduk setempat Uh, sehingga kan pada satu, satu uh, ketika di waktu malam Samsudin At-Tabrizi menghilangkan diri pada keesokan paginya Jadi setelah itu Maulana Rumi tidak lagi berjumpa dengan guru dia Samsudin At-Tabrizi ni uh, Ada yang dikatakan uh, Samsudin ni dibunuh oleh penduduk sempat Bermacam-macam versi uh, kenyataan lah tentang Samsudin At-Tabrizi Walhasil dia hilang, tidak Maulana Rumi tidak bertemunya lagi Jadi setelah waktu itulah Maulana Rumi asyik dan juga tidak keruan kerana kehilangan seseorang yang mengajarkan dia dan membawa dia mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dia sangka dia dah uh, dengan uh, pembelajaran dia dengan ilmu ilmu yang dia fakih hasil daripada dia keluar dari safar. Mungkin dia rasa dia dah telah memahami tentang kehidupan dia juga agama tapi ternyata benda tu disangkal oleh Shamsuddin Tabrizi. Kerana itulah uh, perasaan dan juga keasyikan Maulana Rumi, kecintaan kepada guru itu memuncak sehingga kan dia melalui satu pasar inilah di mana bermulanya sejarah Tarian Semak Rumi dikatakan Maulana Rumi pergi ke pasar dan mendengar Salahuddin Azal Kruk ataupun seseorang lagi anak, merupakan anak murid dia yang bekerja sebagai pengimpal besi di pasar jadi pada besi itu mengeluarkan suatu irama dan menyebabkan dia asyik, lalu dia berputar jadi setelah dia berputar itu, dia menjumpai keasyikan dan juga keasyikan yang pada cinta yang dia tidak boleh nak diungkap. Lalu diungkapkan melalui penzahiran tarian tersebut. Ada yang mengatakan Maulana Rumi ni menari, berpusing, aa, tidak berhenti selama suatu waktu yang agak lama. Okey, Selepas pada ketika itulah aa, Maulana Rumi disaran oleh dua tiga orang aa, murid dia untuk meluahkan ataupun memuntah, menzahirkan segala perihal-perihal tentang kecintaan dalam bentuk puisi, prosa kata. Lalu dengan itulah lahirnya puisi-puisi uh, yang kita baca sekarang ini di, seperti di dalam kitab Masnawi yang mempunyai banyak jilid dan ribu-ribuan baik-baik syair dalam mengungkapkan lafaz cinta sama ada melalui dari insan dengan Tuhan, dari insan dengan alam ataupun insan dengan sesama insan dan juga makhluk yang lain. Jadi setelah peristiwa-peristiwa uh, tersebut -peristiwa berlarutan sehinggalah ke usia lanjut Maulana Rumi dan pada tahun uh, 30 September tahun uh, Masihi, uh, tahun dalam 200-300 tahun yang sebelum ni lalu meninggallah Maulana Jalaluddin Rumi dan bersemayamlah jasad beliau di uh, Konya. Jadi, selepas kewafatan Maulana Jalaluddin Arumi, penulisan-penulisan dan juga penghasilan karya-karya Maulana Arumi itu diteruskan oleh dua orang anak murid dia. Lalu, uh, menjilidkan dan membukukanlah uh, seperti mana kitab yang kita jumpa sekarang ini, seperti kitab Masnawi yang membicarakan tentang cinta dan juga baik-baik puisi-puisi syair Maulana Arumi dan juga Fihi Mafihi yang membicarakan tentang perihal-perihal uh, ketuhanan yang tinggi dan juga beberapa kitab lagi lah yang menjadi... Uh, pengumpulan dan juga hasil karya oleh anak murid Maulana Rumi. Jadi, Maulana Rumi meninggal dunia, meninggalkan seorang isteri dan juga seorang anak bernama Sultan Walad. Lalu, anak dia ialah yang menjadi penerus legasi uh, bagi uh, tarikat yang bernama Maulawiyah, iaitu yang tarikat yang diisbatkan kepada Maulana Jalaluddin Ar Rumi. Jadi, itulah sedikit sebanyak ringkasan ataupun penceritaan yang ringkas untuk semua memahami tentang Uh, riwayat hidup dan juga bagaimana sejarah Maulana Rumi terciptanya tarian Sema Arumi itu dengan menjumpai guru mursyidnya yang bernama Syamsuddin Atabizi. Sekian wabillahi wa taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.